sebelum ni pun ada juga kelewatan membayar gaji pada bulan November. Sepatutnya gaji tu keluar pada bulan November tetapi keluar pada pertengahan bulan Disember. Dan ada juga kaki tangan Rayani Air yang telah mengeluarkan wang saku sendiri, kalau tuan-tuan perempuan nak tahu, untuk melancarkan operasi. Dan bila nak claim balik, tersangatlah susah untuk dapat. Because